Sebagai wakil daripada Sabah, saya diminta untuk mewakili mereka menyuarakan kepentingan wilayah Sabah yang pada saya selari dengan hasrat yang bertambun dalam Kerajaan Madani untuk melaksanakan perkara 112C yang terkandung dalam Malaysian Agreement 63. Datuk Speaker, tidak ada negeri di negara ini yang masih bercatu dia punya elektrik. Kadang-kadang 3 jam, kadang-kadang 4 jam. Negara yang kita katakan Sabah maju jaya tapi elektrik padam-padam. Jangan cerita tentang air. Masalah dia masih lagi berhadapan dengan berbagai masalah. Jabatan air yang ada perlu disemak secara total. Ya. Guys, pemerintah Sabah dan juga Sarawak mendesak Parlemen Malaysia untuk mengembalikan perjanjian Malaysia Agreement tahun 1963 sebagai dasar dari kerjasama antara Sabah Sarawak dengan Semenanjung. Dalam salah satu penyampaian disampaikan oleh Pak Kota Marudu, teman-teman, ini Sabah dan juga Sarawak menuntut hak bagi hasil sebesar 40% yang sudah disetujui oleh founding father mereka ketika pembentukan negara Malaysia atau Federasi Malaysia. Nah, sampai saat ini bahkan tidak sampai 20% dari penyampaian ini perwakilan atau DPR dari Sabah dan juga Sarawak bagi hasil yang diterima oleh kedua wilayah tersebut. Sedangkan teman-teman ya, Semenanjung malah memanfaatkan celah-celah ini untuk terus memperkuat posisinya dan juga daya tawar ekonominya. Nah, teman-teman, kalau misalnya ini terjadi, ya, referendum ini disetujui, maka posisi Semenanjung akan makin sulit. Karena kalau misalnya tidak didengar, bisa saja Sabah dan Sarawak ini melepaskan diri dan menjadi wilayah mandiri atau negara mandiri. Tapi kalau misalnya disetujui, ya mau tidak mau Semenanjung akan turun pendapatannya dan ya nggak bisa dikorupsi atau ya diselepet-selepet lagi, teman-teman. Hari ini kita bakal melihat teman bagaimana perwakilan Sabah dan Sarawak ini benar-benar menunjukkan tarinya di depan para DPR Semenanjung yang semena-mena, yang tidak memikirkan rakyat Sabah dan juga Sarawak. Tanpa panjang lebar, teman-teman, kita bakal langsung simak informasi selengkapnya. Sebagai wakil daripada Sabah, saya diminta untuk mewakili mereka menyuarakan kepentingan wilayah Sabah yang pada saya selari dengan hasrat yang bertambun dalam Kerajaan Madani untuk melaksanakan perkara 112C yang terkandung dalam Malaysian Agreement 63. Perkara ini amat penting bagi mempercepatkan pembangunan wilayah Sabah. Dengan adanya pelaksanaan 40% kutipan cukai, hak Sabah yang memang termaktub dalam perlembagaan dan telah dipersetujui oleh pemimpin-pemimpin yang mengasaskan perubahan negara Malaysia. Suara rakyat memohon, biarpun ada perbincangan dengan Kerajaan Pusat dan Kerajaan Negeri Sabah bahwa pelaksanaan ini dimuktamadkan selepas 2029 dan sekarang ini diganti dengan pemberian khas 600 juta pada tahun ini sehingga 2029. Namun ianya masih belum memperlihatkan kesan yang positif dan ketara untuk pembangunan negeri Sabah. Sebab itu ada asasnya rayuan rakyat Sabah supaya pelaksanaan 40% ini dapat disegerakan bagi mengimbangi pembangunan Sabah yang agak tertinggal berbanding dengan Semenanjung dan juga wilayah jiran kami yaitu Sarawak. Datuk Yang Dipertua, ini merupakan sesuatu perkara yang pada kami wakil-wakil daerah Sabah amat berat untuk diketengahkan. Tapi ini merupakan tanggung jawab kami untuk membawa perkara ini di Dewan Yang Mulia ini supaya perkara ini tidak lagi ditarik oleh pihak Kerajaan Persekutuan, malah dapat dilaksanakan dalam masa yang terdekat ataupun ya dalam budget tahun depan. Sekurang-kurangnya rakyat Sabah mempunyai kelegaan untuk melihat bahwa pembangunan di Sabah selari dengan pembangunan di Semenanjung dan juga wilayah-wilayah rakan kita Sarawak. Datuk Speaker, tidak ada negeri di negara ini yang masih bercatu dia punya elektrik. Kadang-kadang 3 jam, kadang-kadang 4 jam. Negara yang kita katakan Sabah maju jaya tapi elektrik padam-padam. Jangan cerita tentang air. Masalah dia masih lagi berhadapan dengan berbagai masalah. Jabatan air yang ada perlu disemak secara total. Ya, terjumpa duit 100 juta lebih di jabatan air. Oh, itu di Datuk Syafiee dia cakap. La haula wala quwata. Takkan saya simpan duit di jabatan kan? Tapi apa yang penting kepada kita, pastikan itu fitnah yang semata-mata, tapi Tuhan itu Maha mengetahui perkara yang
berlaku. Maka dengan itu saya berharap sungguh apa yang telah diutarakan oleh ahli parlimen baru-baru ini pun petunjuk Tuhan. YB-YB yang ada di peringkat negeri Sabah terlibat dalam kegiatan, ya, yang suara ada, menyatakan dah ambil dah, lie low. Saya minta supaya agensi seperti SPRM siasat, saya ingat dia siasat dah, tapi bagaimana CEO has been questioned daripada berapa hari, question CEO, but get the detail part of it. There must be some money trail yang ada. There must be some document trail is there. Sama ada surat menyurat, ada bukti ada. You know, Datuk Speaker sebagai seorang peguam, justice delay is justice denied. Jadi saya bimbang keadaan ini akan meletakkan negara kita dalam landasan keyakinan rakyat di peringkat terumbi terhadap pimpinan kita, terhadap kerajaan kita. Tak mau nanti dia seakan-akan where is the enforcement of law. Parlimen ini menjadi satu badan yang meluluskan undang-undang. Dan undang-undang itu perlembagaan is the supreme in this country. Saya berkali-kali saya sebutkan, kalau undang-undang itu tak kita laksanakan, tak kita enforce, there will be doubt, there will be some kind of why there's a delay, why there's some kind of things. Enforcement of law sekali kita enforce. Orang Sabah, pertama sekali kawasan saya ini bukan malas. Kawasan saya ini merupakan kawasan yang cukup besar, ada tuh yang di Pertua. Kawasan saya ini kalau dikumpul tanahnya, diletak di atas Melaka, negeri Melaka boleh hilang. Kawasan saya ini 2.300 km persegi. Jadi tanah-tanah yang ada di kawasan saya ini sudah terbiar begitu lama. Bukan disebabkan oleh duduk di kawasan saya malas. Seperti mana yang pernah dibelkan oleh pemimpin tertentu. Tidak. Orang Sabah, terutama sekali kawasan saya ini bukan malas, tetapi untuk mengusahakan tanah-tanah di kawasan kami ini memerlukan jalan-jalan pertanian. Dan itu sebab saya mohon kepada Kementerian Pertanian untuk mengambil langkah yang drastik bagi membina jalan-jalan, khususnya menaik taraf jalan-jalan pertanian ke jalan konkret, agar hasil-hasil pertanian dapat dikeluarkan dan akan menjadi sumber pendapatan kepada penduduk daripada kawasan luar bandar. Jadi begitu juga dengan titian-titian usang yang di landungannya Tanjung Kapur, Perpaduan Ria, dan beberapa perkampungan di Pitas dan Pulau Bangki. Saya mohon supaya kerajaan memberikan peruntukan secukupnya untuk membina titian-titian ini naik taraf kepada titian konkret. Jalan-jalan persekutuan juga sangat teruk keadaannya di kawasan saya. Kalau ada bekas menteri jatuh dari basikal di Tanjung, besoknya diturap sepanjang jalan. Di tempat kami, kawasan saya, dalam persekutuan ini, satu lubang sampai 6 buah kereta tersadai dalam masa yang sama. Pun dibiarkan begitu saja. Jadi saya mohon kepada Kementerian Kerja Raya supaya memberikan perhatian sepenuhnya kepada perkara-perkara ini. Begitu juga dengan Pen Borneo, saya mohon supaya package yang melalui ke kawasan Parlimen Kudat disegerakan untuk memberikan impak ekonomi yang lebih kepada kawasan yang termundur ini. Saya juga mencadangkan agar Pen Borneo yang menghubungkan pantai barat dan pantai timur agar dibina laluannya melalui Kota Marudu, Pitas, Paitan, dan Beluran, yaitu melalui kawasan saya. Mandangkan kos untuk membina Pen Borneo di kawasan ini akan memberikan kelebihan kepada kerajaan, yaitu kos yang lebih kecil berbanding dengan melalui laluan-laluan yang lain. Itu juga dengan rumah-rumah PRT, dan juga pembaikan-pembaikan rumah yang perlu disegerakan di kawasan saya. Yaitu saya mohon supaya kerajaan boleh menyediakan sekurang-kurangnya pembaikan rumah sebanyak 4.000 unit dan juga PRT sebanyak 2.500 unit. Kebanyakan rumah-rumah yang didiami oleh penduduk di kawasan Kudat sekarang adalah merupakan rumah yang menjadi tumpangan kepada 4-5 keluarga. Ada yang Datuk Dr. Yang Dipatua, sebagai wakil rakyat dari Sabah, saya melihat pindahan ini dalam konteks yang lebih luas, yaitu realiti cabaran pembangunan, infrastruktur dan jurang kemiskinan wilayah. Sabah merupakan antara negeri dengan jumlah penduduk tertinggi di Malaysia dan pada masa yang sama masih berhadapan dengan kadar kemiskinan yang lebih tinggi berbanding purata nasional. Pertambahan penduduk membawa implikasi langsung terhadap keperluan pendidikan, kesihatan, kemudahan asas,
jaringan jalan raya, bakalan air dan juga elektrik. Kos penyampaian perkhidmatan di Sabah jauh lebih tinggi berbanding negeri-negeri di Semenanjung karena faktor keluasan geografi, keadaan muka bumi serta taburan penduduk yang berselerap. Hubungan dengan itu, kenaikan kadar pemberian ini amat dialu-alukan. Namun demikian, saya ingin menegaskan bahawa usaha mengukuhkan kedudukan fiskal Sabah tidak boleh bergantung kepada competition grant semata-mata. Dalam semangat perjanjian Malaysia 1963 dan prinsip federalisme yang adil, keperluan pelaksanaan kadar 40% hasil bersih yang dikutip daripada Sabah perlu diberi perhatian serius sebagai sebahagian daripada penyelesaian jangka panjang bagi mengurangkan kadar kemiskinan serta merapatkan jurang pembangunan. Jika pendekatan ini dapat dilaksanakan secara tuntas dan berkesan, ia akan memberi ruang fiskal yang lebih besar kepada Sabah untuk mempergiat program pembasmian kemiskinan, meningkatkan pelaburan dalam pendidikan dan kesihatan luar bandar, mempercepat pembangunan infrastruktur asas serta memperkukuh peluang ekonomi rakyat. Ini bukan soal tuntutan politik semata-mata, tetapi soal keadilan ekonomi dan kesejahteraan rakyat yang telah sekian lama menyumbang kepada pembangunan negara. Datuk Yang di-Pertua, saya juga menghargai keputusan supaya pemberian ini dikaji semula setiap 10 tahun. Walau bagaimanapun saya mencadangkan agar kajian tersebut turut mengambil kira faktor tambahan selain jumlah penduduk semata-mata. Antaranya ialah indeks nombor penyampaian perkhidmatan antara wilayah, tahap kemiskinan relatif negeri, keluasan geografi serta tahap pembangunan infrastruktur. Pendekatan asas berasaskan keperluan sebenar ini akan menjadikan sistem pemberian lebih responsif dan inklusif. Selain itu, peningkatan pemberian penyelenggaraan jalan negeri. Ya teman-teman, sudah kita simak informasinya, di mana sekali lagi ini para perwakilan ya pemerintah Sabah mendesak Parlemen Malaysia untuk mengembalikan status Sabah dan Sarawak seperti yang termaktub dalam Malaysia Agreement tahun 1963. Di mana teman-teman Sabah dan Sarawak bukanlah wilayah langsung ya, wilayah langsung di bawah kendali Malaysia, tapi adalah negara mitra. Jadi tidak boleh sewenang-wenang, harus sesuai dengan perjanjian awal. Tapi ya kita lihat saja teman-teman ke depan bagaimana Malaysia bisa menyelesaikan permasalahan ini. Apakah Malaysia akan mengambil jalan damai atau yang menggunakan kekuatan untuk bisa menaklukkan menjajah kembali Sabah. Gimana menurut kalian? Punya pendapat lain? Coba tulis di kolom komentar, kita bakal diskusikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.